Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zuhrina wa nuri qulubina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa barika wa sallim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim. Iftah alaina futuhal qarib ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hazana idza syi'ta sahla. Allahumma sahhil lana hifdzal ulum wa hab lana wasi'atal ulum wal fuhum bi jahi nabiyyikal ma'sum. Allahumma inna nas'aluka 'ilman ladunni wa mashraba safihani wa hab ya ghani, wa na'udzu bika Allahumma min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min 'ainin la tadma' wa min amalin la yurfa' wa min da'watin la yustajabu laha bi rahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Alhamdulillah nawayna ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi ta'ala wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam ودعاء إلى الهدى ودلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan ke hadrat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada pagi ini masih lagi kita diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk berkumpul kerana Allah Subhanahu wa taala, dan insya-Allah berpisah juga kerana Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala masih lagi kita diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berkumpul di dalam rangka membanggakan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di dalam melaksanakan perintah baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti mana yang disabdakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu merupakan kewajipan bagi setiap daripada muslim. Madama muslim, selagi mana satu orang itu muslim, maka wajib dia menuntut ilmu. Dan ilmu yang diwajibkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah ilmu ma yata'allaqu bi sihhatil ibadah, apa yang berkait dengan kesahihan ibadah seseorang. Dan termasuk di dalam pecahan ilmu yang berkaitan dengan kesahihan ibadah seseorang atau disebutkan dengan fardu ain ialah tauhid, ialah fiqh dan juga tasawuf. La yasihul ibadah illa ma'a tasawuf. Tidak sah ibadah juga kecuali dengan tasawuf. Kerana tasawuf mengajar seorang hamba beribadah melihat Allah, dan kalau dia tidak mampu melihat Allah di dalam ibadahnya, dia merasakan dia dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ai syu'urul ubudiyah, perasaan kehambaan ubudiyah. Itu dipupuk dengan pelajaran tasawuf. Adapun fiqh mendidik agar melaksanakan syariat dengan benar. Tauhid mendidik agar i'tiqad, kepercayaan kepada Allah dan bertuhankan Allah dengan benar. Namun tasawuf mengajar seorang hamba agar mempunyai perasaan kehambaan yang benar, agar ibadahnya tidak dilakukan di dalam keadaan kepura-puraan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibadahnya dilaksanakan di dalam keadaan benar-benar dia merasakan kehambaan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wallahu ya'lamu sirra wa akhfa. Dan Allah Maha mengetahui sirra wa akhfa, yang tersembunyi dan yang disembunyikan, semuanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-zahir wal batin. Yang zahirnya diketahui oleh Allah, yang batinnya juga diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Mana mungkin kita mampu berdiri di hadapan Allah di dalam keadaan kita berdusta di hadapan Allah, mendustai Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan itu wujudnya cabang yang dinamakan dengan ilmu al-ihsan, seperti mana yang disebutkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Dan wujud daripada cabang ilmu ihsan itu pembelajaran tasawuf. Selawat dan salam kita kirimkan, kita hadiahkan, kita berikan ke hadrat junjungan besar Nabi kita, penyejuk mata kita, pengubat rindu kita, penghilang kedukaan dan kesengsaraan kita, tiada lain dan tiada bukan baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Juga kepada ahli keluarga baginda dan para sahabat-sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam. Kita menyambung perbahasan kita di dalam membahaskan perkataan al-Imam Qutbul Irsyad, Syekhul Islam Qutbul Irsyad Diwal Bilad Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu Al-Hadrami Al-Syafi'i. Di dalam kitabnya Risalah Adab Sulukil Murid, atau nama kitab terjemahannya yang dinamakan oleh penterjemah yaitu Tuhfatul Murid. Di dalam menterjemahkan Risalah Adab Sulukil Murid, yang mana pada pengajian yang lalu alhamdulillah kita sudah membahaskan, kita sudah masuk kepada fasal yang pertama, yaitu fasal di dalam membahaskan dorongan ataupun kehendak yang kuat yang ada di dalam diri seorang murid. Seorang yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan seruan ilahiyah agar dia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, maka diberikan kepadanya sebuah dorongan, sebuah ba'is ataupun dorongan ataupun kehendak di dalam keinginan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, perasaan di dalam hati inginkan Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah fasal pertama di dalam perkara yang terpenting di dalam pembelajaran tasawuf atau di dalam tarbiyah. Yang mana kata Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu taala anhu, perasaan ataupun dorongan ini wajib dijaga, wajib dikuatkan dan wajib diterima, bukan diendahkan. Kalau ada perasaan terlintas-lintasan di dalam hati ingin kembali kepada Allah, ya, taat ataupun terus lakukan apa yang sesuai dengan perasaan dan dorongan di dalam hati, ketika mana menyerunya kepada taat. Tapi kalau kehendaknya atau bisikan tadi, dorongan tadi datang kepadanya dan dia tidak mengendahkan, nah ini keadaannya menjadi semakin jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Kerana itu disebutkan oleh Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad di dalam muka surat yang ke-15. Beliau menyebutkan wa hadzal ba'ithu min junudillahil batinah. Kata dorongan ini merupakan salah satu daripada tentera Allah yang batin, yang tersembunyi. Wa huwa min nafahatil inayati wa a'lamil hidayah. Dan ianya merupakan hembusan-hembusan inayah, bentuk pertolongan Allah, kepedulian Allah kepada hambanya, dan tanda-tanda hidayah yang terpancar di dalam hati seorang hamba. Ketika mana wujudnya dorongan ini di dalam hati seorang hamba. Wa katsiran ma yuftahu bihi 'ala al-'abdi 'inda at-takhwifi wat-targhibi wat-tashwiqi. Dan Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu taala anhu pada pengajian yang lalu juga kita sudah bahaskan. Dan banyak sekali daripada hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang mendapatkan dorongan ini lalu dibukakan kepadanya pintu hatinya kepada hambanya dengan apa? Dia dapatkan dorongan ini dengan takhfif, dengan dia dalam keadaan takut, dia ada perasaan ingin rujuk ila Allah, kembali kepada Allah. Dia takut, kemudian dia ingin kembali kepada Allah. Wa targhib atau dorongan ini katakan dalam bentuk targhib, ketika mana dia mendengar perkataan-perkataan yang memberikan dia habuan di dalam akhiratnya, maka dia menyambut dengan dorongannya ini semakin kuat ataupun semakin muncul. Ketika mana dia mendengar galakan di dalam melakukan ibadah, dapat pahala sekian dan sekian dan sekian, maka dia pun wujud keinginan kembali kepada Allah.
Dia dengar bahawa Allah berfirman di dalam Al-Quran, ya ibadi alladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu bi rahmatillah. Wahai hambaku yang telah melampaui batas dalam kehidupan mereka, jangan pernah putus asa dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dia dengar ayat ini, dia pun semakin bertambah dorongan ingin kembali kepada Allah. Atau sebelum ini tak pernah ada keinginan untuk kembali kepada Allah, tiba-tiba dia dengar ayat ini, dia pun menangis ingin kembali kepada Allah. Dia yang dipanggil dengan targhib, yaitu Allah Maha Pengampun, pintu Allah Maha luas, rahmat Allah melebihi daripada keluasan dosanya dan kebanyakan dosanya. Maka dia pun ingin kembali kepada Allah. Dengan apa? Dengan targhib ataupun dengan galakan kepada kebaikan tadi, timbul perasaannya untuk kembali kepada Allah, dorongan yang kuat untuk kembali kepada Allah. Ini yang dipanggil dengan targhib. Wa tashwik juga muncul dengan keadaan rindu. Dahulu dia orang yang taat, di dalam keluarga yang taat, kemudian jauh daripada Allah, lupa terus tentang agama. Tiba-tiba suatu saat dia termenung, dia teringat bahawa dulu dia pernah merasakan kelezatan ibadah. Dia pun rindu dengan keadaan kehidupan yang dulu, dalam keadaan dekat dengan Allah. Ini yang dipanggil dengan tasywiq ataupun kerinduan. Rindu untuk bersama Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerinduan. Maka timbul dorongan tadi dan menyebabkan dia semakin dekat dengan Allah, diberikan pembukaan di atas pintu-pintu perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Juga wa inda nadhari ila ahlillah, dengan melihat kepada wajah orang-orang Allah Subhanahu wa ta'ala ataupun orang-orang soleh, ahlillah, wali min awliyaillah Subhanahu wa ta'ala, atau para ulama. Dia melihat wajah ulama tadi, daripada tak pernah nak cakna tentang agamanya, tiba-tiba dia bertambah semangat ingin kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kata Imam Abdullah bin Ali al-Haddad, terbitnya dorongan dengan perkara-perkara yang disebut. Waqad yaqa'u biduni sebab. Kadang-kadang kata Imam Abdullah bin Ali al-Haddad, tanpa sebab. Dia tak takut, dia tidak bersedih sama sekali, dia tidak pernah mendengar galakan melakukan ibadah, dia tak pernah rindu kepada ibadah, dan dia tidak pernah melihat wajah orang soleh. Tapi tiba-tiba dalam hatinya mempunyai dorongan ingin kembali kepada Allah. Ini bentuk kemunculan dorongan tadi disebutkan oleh Imam Abdullah bin Ali al-Haddad radhiyallahu taala anhu. Waqad yaqa'u biduni sabab. Kadang-kadang ini dorongan ini muncul dengan tanpa sebab. Kemudian Imam Abdullah bin Ali al-Haddad pada pengajian yang lalu juga kita sudah bahaskan, wa ta'arrudu li nafahati ma'murun bihi wa muraghabun fihi wal intidharu wal irtiqabu biduni ta'arrudi wa luzumil babi humqun wa ghawatun. Kata Imam Abdullah bin Ali al-Haddad, dan menghadapkan diri untuk mendapatkan segala nafahat, anugerah-anugerah di dalam bentuk rohani ini adalah perkara yang diperintahkan, yaitu usaha di dalam mendapatkan dorongan ini, memunculkan dorongan ini, menerbitkan dorongan ataupun seruan ini di dalam hati adalah perkara yang diperintahkan dan dianjurkan padanya. Kata Imam Abdullah bin Ali al-Haddad, sedangkan menunggu dan mengharapkan dorongan tadi muncul tanpa menghadapkan diri dan melazimi pintu Allah, itu adalah sebuah kebodohan dan kedunguan, kata Imam Abdullah. Dia kata, bila ingin bertaubat, nantilah. Kalau dah muncul nanti seru, katanya, ini seru, dorongan ini seru. Kalau dah timbul seru, dah datang seru, nanti aku taubatlah, aku datanglah ke masjid, aku datanglah ke surau, katanya. Kata Imam Abdullah bin al-Haddad, golongan seperti ini adalah golongan yang bodoh dan dulu. Kerana dia tidak pernah mengetahui bila ajal. Fa idza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau datang ajal mereka, tidak sama sekali didahulukan satu saat pun, dan tidak sama sekali diawalkan satu saat pun. Boleh jadi sewaktu intidhar, sewaktu dia tunggu seruan tadi, maka dia pun dijemput oleh Allah di dalam keadaan dia tidak bertaubat kepada Allah, dan di dalam keadaan dia tidak kembali kepada Allah. Nas'alullah salamah wal afiyah. Kemudian kaifa waqad qala alaihi salatu wassalam, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fata'arradu lah. Bagaimana tidak, kata Imam Abdullah bin Ali al-Haddad, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna li rabbikum, sesungguhnya bagi Rabb kalian, bagi Tuhan kalian, ada pada setiap masa-masa yang tertentu memberikan nafahat, memberikan anugerah-anugerah ilahi. Ketahuilah
maka usahalah bagi diri kalian untuk mendapatkan curahan nafhat itu. Ala fata'arradu laha, sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Dan kita berhenti pada waman akramahu Allahu bihadzal bab. Kita akan masuk kepada perbahasan ini pada pagi ini insyaallah. Qala muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ulumi sa'ir salihin fi darain amin Allahumma amin. La anqad wa man akramahu Allah bihadzal ba'ith asy-syarif falya'rif qadrahu al-munif wa liya'lam annahu min a'zami ni'amillahi ta'ala alayhi allati la yuqaddaru qadruha wa la yublaghu shukruha falyubaligh fi shukrillahi ta'ala ala ma manahahu wa awlahu wa khassahu bihi min baina ashkalihi wa aqranihi fakam min muslim balagha umruhu 80 sanatan wa akthar lam yajid hadzal ba'ith wa lam yatrukhu yawman min ad-dahr. Nasallallahu salamahu alaihi. Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu taala anhu menyebutkan, dan barang siapa yang dimuliakan oleh Allah dengan kemunculan, dengan terbitnya dorongan ataupun seruan ini di dalam hatinya, golongan yang ataupun dorongan yang mulia, seruan yang mulia ini, hadzal ba'ith syarif falya'rif qadrahul munif, maka hendaklah dia mengenal kadar kemuliaan dorongan ini atau seruan ini yang sangat tinggi di sisi para arifin billah, di sisi para orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Seruan ini bukan seruan yang rendahan, seruan yang tidak mempunyai nilai. Ini seruan yang mempunyai nilai yang sangat tinggi bagi para arifin billah, bagi para salik ilallah, bagi mereka-mereka yang inginkan Allah Subhanahu wa taala. Bagi mereka yang ingin mendapatkan tempat di mata Allah, ingin berubah keadaannya, maka dia perlu mengetahui kemuliaan kadar seruan ini, kata Imam Abdullah bin Ali al-Haddad. Wa liya'lam annahu min a'zami ni'amillahi ta'ala alaihi allati la yuqaddaru qadruha wa la yublaghu shukruha. Kata Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu taala anhu, dan ketahuilah, wal ya'lam, dan hendaklah diketahui bagi setiap daripada murid, bahwasanya bahwasanya seruan ini atau dorongan ini merupakan sesuatu yang tersangat agung, merupakan nikmat Allah yang teragung. Kata Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad, nikmat teragung yang diberikan oleh Allah kepadamu adalah seruan ataupun dorongan hati untuk kau kembali kepada Allah. Ini nikmat yang paling agung diberikan kepada seorang hamba. Allati la yuqaddaru qadruha. Ini nikmat tidak boleh sama sekali dikira bagaimana qadruha, bagaimana nilai nikmat ini, tak terkira nilai. La yuqaddaru qadruha. Nikmat yang tidak mampu, tidak akan dapat satu orang ukur nilainya dengan nikmat-nikmat yang lain. Ini nikmat yang sangat besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wala yublaghu syukruha. Kata Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu taala anhu, nikmat ini juga tidak mampu kalau satu orang hamba ingin syukuri. Kalau kata, ya Allah, kau sudah berikan aku seruan ini, kau sudah berikan kepada aku dorongan ini, aku ingin balas dengan syukur, agar syukur aku mampu menyamai dengan pemberianmu ini. La yublaghu syukruha, kata Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad. Nikmat ini tidak mampu dibalas dengan syukur. Tidak mampu dibalas dengan syukur. Syukur itu apa? Kata para ulama, syukur itu secara istilah disebutkan syukur ialah, kata sarfu 'abd jami'i ma an'ama Allahu bihi min al-ni'ami li ajli ma khuliqa bihi. Syukur ialah satu orang mengerahkan seluruh nikmat yang ada padanya untuk tujuan penciptaan, yaitu untuk tujuan beribadah. Mata kalau diberikan, mata digunakan untuk ibadah. Mulut diberikan untuk beribadah. Lidah diberikan untuk beribadah. Nafas yang diberikan untuk ibadah. Telinga diberikan untuk ibadah. Tangan diberikan untuk ibadah. Kaki diberikan untuk ibadah. Ini yang dimaksudkan dengan syukur. Kalau Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad menyebutkan nikmat ini, seruan ini, dorongan ini, kehendak yang kuat ingin kembali kepada Allah ini, kalau diberikan kepada seorang hamba, ditanam di dalam hatinya,
Ini nikmat yang teragung, kata Imam Abdullah bin Al-Haddad. Bahkan nikmat ini tidak mampu untuk satu orang hamba mensyukurinya. Kalau dia syukur, yaitu kalau dia kerahkan seluruh nikmat yang diberikan oleh Allah kepadanya untuk mensyukuri nikmat ini, tak mampu untuk dia membalas pemberian Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa? Hakikat kita ini, syukur kita tidak lengkap. Syukur kita dengan kadar syukur menurut penelitian kita. Sedangkan syukur yang sebenar adalah seluruh nikmat yang diberikan oleh Allah digunakan untuk mentaati Allah Subhanahu wa taala. Jauh kita untuk capai maqam syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana itu Allah berfirman di dalam Al-Quran, wa qalilun min ibadiyya syakur, sedikit sekali daripada hamba-Ku yang bersyukur. Orang ucap alhamdulillah ramai, tapi orang bersyukur belum tentu. Kerana apa? Kerana syukur ini perkara yang lebih besar. Syukur pun begitu. Kalau dengan syukur tadi kita kerahkan seluruh nikmat yang ada untuk mensyukuri Allah terhadap nikmat yang Allah berikan, seruan ingin kembali kepada Allah, dorongan yang diberikan oleh Allah kepada hati kita untuk kembali kepada Allah ini, la yublahu syukurha, tidak sama sekali menyamai dengan pemberian Allah Subhanahu wa taala, tidak senilai dengan pemberian Allah Subhanahu wa taala. Katanya, falyubaligh fi syukrillahi ta'ala ala ma manahahu wa audahu. Maka oleh kerana itu tingkatkanlah rasa syukurmu kepada Allah di atas anugerah pemberiannya dan diutamakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kewujudan dorongan ini yang diberikan oleh Allah kepadamu di antara manusia dan rakan-rakan sebayamu ataupun di antara rakan-rakanmu yang lain. Maka dengan kadar yang aku telah sebutkan sebentar tadi, maka bersyukur kepada Allah dengan banyak sekali dengan pemberian Allah ini, yang mana pemberian ini tidak mungkin ataupun dikatakan diberikan kepadamu, namun mungkin saja tidak diberikan kepada selain daripadamu. Lihat, kita boleh lihat, kita punya kawan yang banyak, teman yang banyak. Tidak semua datang ke rumah ngaji. Kita hantar WhatsApp, jomlah kita asyik-asyik kita kedai kopi aja. Katanya apa? Jom kita ke rumah ngaji pagi je. Kau pun tak buat apa katanya. Jom pergi pagi. Belajar, best belajar kan tu. Contoh dia kata begitu. Tapi berapa sahaja daripada orang yang kita ajak sekalian ramai ini boleh datang ke sini. Kerana itu Imam Abdullah bin Al-Haddad, nikmat ini, kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, seruan ini, dorongan ini diberikan kepadamu, tapi tidak diberikan, mungkin tidak diberikan kepada selain daripadamu, daripada kalangan manusia. Waktu ini, saya sering sebut, waktu ini berapa ramai daripada hamba Allah yang sedang lalai daripada Allah. Kita sedang berada dalam keadaan zikrullah, dalam keadaan menghadiri majlis ilmu, dalam keadaan mengingati Allah, dalam keadaan tafakkur bi ni'amillah, berfikir terhadap nikmat Allah. Waktu ini juga berapa ramai yang sedang bermaksiat kepada Allah, tidak terkira banyak. Tapi kita pada waktu ini diberikan taufik untuk melakukan ketaatan kepada Allah. Falyubaligh syukruha, kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, maka dengan itu syukurlah dengan sebanyaknya kepada Allah Subhanahu wa taala. Falyubaligh fi syukrillah ta'ala, maka banyakkan syukurmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana itu Allah berfirman di dalam Al-Quran, wala in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Kalau kalian ingin mengira nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala ke atasmu, la tuhsuha, maka kalian tidak akan mampu untuk mengiranya, kata Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu taala anhu menyebutkan, fakam min muslimin balagha umruhu 80 sanatan wa akthar lam yajid hadzal ba'ith wa lam yatrukhu yawman min ad-dahr. Kata Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad, di kalangan manusia yang di sekelilingmu, rakan-rakan sekelilingmu, tidak semua yang diberikan nikmat sepertimu, diberikan seruan untuk kembali kepada Allah, diberikan dorongan untuk kembali kepada Allah. Kemudian Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu taala anhu menyebutkan sebuah misal lagi. Fakam min muslim, berapa ramai daripada orang-orang Islam yang telah sampai umurnya 80 tahun, balagha umruhu 80 sanatan wa aktsar, atau lebih daripada tempoh umur yang disebutkan ini.
lebih daripada 80 tahun. Lam yajid hadzal ba'ith wa lam yatrukuhu yawman min ad-dahr. Tidak akan tetapi tidak mendapati dorongan ini, tidak menemukan seruan ini di dalam hatinya, dan tidak pernah diketuk pintu hatinya walau sehari pun sepanjang zaman kehidupannya untuk kembali kepada Allah. Ini nikmat yang besar yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas setiap daripada hamba-hamba yang diseru oleh Allah untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu taala anhu menyebutkan seterusnya, wa 'alal muridi an yajtahida fi taqwiyatihi wa hifdhihi wa ijabatihi a'ni hadzal bab. Fa taqwiyatuhu bi dzikrillah wal fikri bi dzikrillah wal fikri fima 'inda Allah wal mujalasati li ahli Allah wa hifdhuhu bil bu'di an mujalasatil mahjubin wal i'rad an waswasati syayatin wa ijabatahu bi an yubalira bil inabati ila Allah ta'ala wa yasluku fil ikbali ala Allah. Kata Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu, maka dengan itu wa 'alal murid, dan sayogayanya bagi seorang murid atau selayaknya, sayogia ini selayaknya ataupun mestilah, wa 'alal murid, dan selayaknya ke atas seorang murid, orang-orang yang berkeinginan kepada Allah, ingin kembali kepada Allah, inginkan kedudukan yang tinggi di sisi Allah. Kata Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad, wa 'alal muridi an yajtahida fi taqwiyatihi wa hifdhihi, dan selayaknya bagi seorang murid itu bahawa dia bersungguh-sungguh pada menguatkan dan menjaga dan menerima dorongan ini, kata Imam Abdullah bin Ali, ataupun seruan ini. Sekiranya ada di dalam hati, maka hendaklah dia menjaga, menguatkan. Nanti dibahaskan, dikuatkan dengan apa seruan ini. Kadang seruan itu ada tapi dia tak mampu untuk menyambut ataupun menerima seruan ini. Kerana seruan tadi tak kuat, lebih kuat nafsunya tadi. Jom hadir ke rumah ngaji pagi pukul 10:30 katanya. 10:30 ini waktu tidur sedap katanya. Sudah. Habis tak ada. Kemudian dorongan tadi terkalahkan dengan hawa nafsu. Seruan tadi terkalahkan dengan hawa nafsu. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, bagi seorang murid selayaknya dia menguatkan seruan ini dan menjaga seruan ini, menyambut, menerima seruan ataupun dorongan ini untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala ini. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, sekarang Imam Abdullah bin Al-Haddad menyebutkan solusi mereka yang terkalahkan selalu dengan dorongan-dorongan yang lain, dengan kehendak-kehendak yang lain, terkalahkan. Maksudnya dengan hawa nafsunya, dengan makannya, dengan minumnya, dengan dunianya, dengan urusan kerjanya, dengan tidurnya. Nah, pada pagi hari tadi kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, fa taqwiyatuhu bi dzikrillah. Maka untuk menguatkan dorongan ini ialah banyak engkau berzikrillah subhanahu wa ta'ala, berzikir kepada Allah. Zikir kepada Allah ialah sebuah perkara yang agung. Uzkuruni azkurkum. Allah berfirman di dalam Al-Quran, ingatlah kalian kepadaku maka aku akan mengingati kalian. Zikr ataupun zikir ini boleh diartikan di dalam bahasa Arab dengan pengertian sebutlah. Nah, dikatakan barang siapa yang mencintai sesuatu, man ahabba syai'an, maka barang siapa yang mencintai sesuatu, dia banyak menyebut tentang sesuatu yang dicintainya tadi. Asyik-asyik tentang, contoh apa? Farah. Contoh, asyik-asyik dia sebut itu kan. Dia sukakan itu, asyik sebut itu saja. Tak ada benda lain. Dia suka dekat kereta apa? Beza, contoh Tesla lah. Saya tak mampu kata. Beza. Pagi, petang, siang, malam beza. Kerana apa? Dia suka. Tapi luar biasa di dalam menyebutkan. Dikatakan uzkuruni azkurukum. Kalau pengertian ingat, boleh juga di dalam ayat ini, yaitu ingatlah kalian kepadaku, maka aku akan mengingati kalian. Nah, tapi di dalam mengertikan ingat ini tidak mungkin Allah tidak mengingati hamba-Nya. Allah sentiasa mengingati hamba-Nya. Tiada pada Allah sifat lupa, tiada pada Allah sifat lalai. Ini Allah Subhanahu wa taala.
Dan di dalam mengertikan ayat ini mungkin saja yang lebih besar maknanya yaitu sebutlah engkau tentangku maka aku akan menyebutkan. Udhkuruni azkurkum. Menyebutkan di mana? Di hadapan para malaikatillah subhanahu wa ta'ala. Kerana itu ada hadis qudsi menyebutkan idza ahabballahu 'abdan, kalau Allah mencintai seorang hamba, nadal malaikah, maka Allah akan memanggil sairul malaikah, semua malaikat dipanggil oleh Allah. Allah akan nadal Jibril, yang pertama dipanggil Jibril alaihi salatu wassalam seperti mana di dalam hadis. Kemudian Allah berkata innallaha yuhibbu fulan fa'il. Allah, wahai Jibril, aku Allah mencintai fulan, maka cintailah dia. Jibril pun mendapat kabar kecintaan ini, dia pun bawa kepada malaikat. Maka Jibril pun fayunadi sa'iran malaikah, Jibril memanggil semua malaikat yang ada, innallaha yuhibbu fulan fa'ahibbuh. Allah mencintai fulan bin fulan ini, maka cintalah engkau kepadanya. Kata Jibril kepada malaikat-malaikat yang lain, semua malaikat yang la yuhsa adadhum, tak terkira jumlahnya ini, kemudian turun mencari makhluk-makhluk Allah yang lain. Kemudian mereka memanggil batu, memanggil pohon, memanggil haiwan, memanggil angin, memanggil air, memanggil api, memanggil tanah. Innallaha yuhibbu fulan fa'ahibbuh. Sesungguhnya Allah mencintai fulan, maka cintalah dia. Kata malaikat tadi kepada makhluk-makhluk Allah. Fayudha'u lahu qabul fil ardh. Maka ketika itu dia diterima di seluruh daripada pelosok tempat yang dia pergi, dia diterima. Doanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Haiwan sahaja takut dan patuh kepada segala makhluk Allah yang lain, patuh kepadanya kerana apa? Allah mencintai kepada fulan. Bermula kecintaan tadi dengan disebutkan kepada Jibril. Mungkin ini di antara makna daripada ayat Allah Subhanahu wa taala, udhkuruni azkurukum. Sebutlah engkau namaku, maka aku akan menyebutkan namamu. Maka aku akan menyebutkan tentangmu, mengingatimu. Katakan. Maka dengan itu zikrullah subhanahu wa ta'ala perkara yang sangat agung. Perkara yang menambah khusyuk zikrullah. Kerana itu ada orang tanya, Ustaz, bagaimana saya ingin dapatkan khusyuk di dalam solat? Tanya, bagaimana? Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari, pengarang hikam, sahibul hikam, di dalam hikamnya menyebutkan bagaimana satu orang ingin mendapatkan khusyuk di dalam solatnya kalau di luar solat dia tidak mengingati Allah. Maka satu orang yang ingin mendapatkan khusyuk di dalam solat, maka dia perlu banyak menyebutkan nama Allah di luar solatnya. Dia perlu mengatur waktunya untuk berzikir kepada Allah, banyak berzikir kepada Allah. Perkara ini mungkin susah, tapi dengan pendidikan atau tarbiyah para ulama, misal Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad, dia akan disebutkan bila waktu berzikir kepada Allah. Nah, ini juga boleh diartikan dengan tariqah yang ada banyak syuyukh tariqah di luar sana, Ahmadiyah, Idrisiyah, Naqsyabandiyah, Chistiyah, Syadzuliyah. Kesemua ini hanya sebuah aturan kehidupan di dalam bentuk meletakkan ibadah sesuatu yang terbanyak daripada kehidupan keseharian. Maka perlu diatur. Bukan artinya ibadah daripada pagi, daripada tengah malam sampai pagi, sampai pas maghrib kemudian tidur. Tidak. Ada orang kata bagaimana ini kalau ibadah saja, zikir saja, tak kerja nanti, tak ini nanti. Jadi pun dapatlah kefahaman-kefahaman yang salah yang muncul tentang sufiyah, tentang orang-orang sufi. Mereka tidak bekerja, mereka tidak mencari nafkah, mereka tinggalkan ahli keluarga dan sebagainya, perkataan-perkataan. Kerana apa? Kerana mereka tersalah di dalam mengatur kehidupan mereka. Yang dimaksudkan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, tidak aku ciptakan manusia dan jin melainkan untuk beribadah kepada Allah. Diatur waktunya setelah solat dibaca agar dia banyak berzikir kepada Allah. Diatur waktunya setelah zuhur dibaca, waktu duha baca, waktu asar baca, waktu maghrib baca. Ini yang dinamakan dengan tariq, dinamakan dengan perjalanan. Boleh saja satu orang susun jadualnya sendiri, boleh, tidak ada masalah. Nah, kenapa perlu guru? Kerana perlu bimbingan, nasihat. Kadang-kadang dia merasakan foto, tiba-tiba malas yang ibadah. Macam mana penyembuhan? Pergi kepada guru untuk dia tafakkur sejenak, berfikir tentang perkataan gurunya agar dia terus berada di dalam perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad menyebutkan, "Fataqwiyatuhu bi dzikrillah."
Untuk menguatkan dorongan ini, seruan ini ialah dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan banyaknya zikrullah Subhanahu wa taala. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Bukankah dengan berzikir kepada Allah maka hati akan menjadi tenang? Tenang di sini bukan tenang jiwa saja. Kita faham tenang jiwa, yaitu tenang nafsu daripada melakukan perkara-perkara yang syahwaniyah ataupun perkara-perkara yang melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Dengan apa? Banyaknya zikrullah Subhanahu wa taala. Banyaknya berzikir kepada Allah. Kemudian Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu taala anhu menyebutkan juga awal fikri fima indallah, juga hendaklah satu orang itu menguatkan dorongan ini, seruan ini dengan banyaknya bertafakkur pada perkara-perkara yang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sedang cerita barang ini perkara yang di sisi oleh Allah Subhanahu wa taala ataupun perkara yang berkaitan dengan Allah. Apa perkara yang tidak berkaitan dengan Allah? Ada perkara yang tak berkaitan dengan Allah. Kesemuanya berkaitan dengan Allah. Semuanya diciptakan oleh Allah, diatur pergerakannya oleh Allah, diangkat oleh Allah. Itu langit. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufi'at. Allah berfirman di dalam Al-Quran, apa kalian tidak melihat unta bagaimana kami ciptakan? Unta. Ini yang dimaksudkan dengan tafakkur, memikirkan tentang keagungan dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Unta saja yang begitu yang kita kata tinggi, kadang-kadang duduk malas, air banyak dekat dia punya bonggolan, kita kata nak begitu. Tapi Allah suruh perhatikan. Artinya lihat bagaimana keagunganku di dalam ciptaanku. Lihat bagaimana langit kami angkat. Kau boleh angkat langit? Gitu, tak boleh. Wa ila samai kaifa rufi'at. Allah berfirman. Kemudian lihat bagaimana bumi kami bentangkan agar engkau boleh hidup di bumi. Bagaimana gunung kami pasakkan tidak bergoyang. Pasakkan gunung oleh Allah Subhanahu wa taala. Belum lagi Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, wa fi anfusikum afala tubsirun, yang ada pada kalian, di diri kalian, apa kalian tak lihat? Kata Allah Subhanahu wa taala. Lihat bagaimana jari jemari kalian boleh bergerak. Kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Lihat bagaimana darah di dalam badan kalian boleh bergerak. Kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Lihat bagaimana jantung kalian boleh bergerak. Kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ada power supply? Tak ada. Bateri ada? Tak ada. Bergerak sendiri semuanya. Siapa yang gerakkan? Allah Subhanahu wa taala. Ketika mana dia merasakan dorongan yang ada padanya lemah, maka dia harus bersegera kepada zikrullah dan tafakkur ilallah. Dia berfikir. Lihat segala apa yang ada di depannya menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ketika mana dia mampu bangun, ini nikmat yang diberikan oleh Allah dia. Ini nikmat yang Allah berikan. Ketika mana wa ma jaral qaul, kata para sufiah, tidak bergerak sedikit pun daripada apa yang ada di dalam semesta ini illa bi idnihi subhanahu wa ta'ala wa bi azamatihi, kecuali dengan keizinan Allah dan dengan keagungan Allah Subhanahu wa taala, kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Boleh saja kalau hari ini, waktu ini Allah ingin berhentikan semua yang berhenti semua tiba-tiba. Macam dalam movie-movie yang kita tengok tiba-tiba berhenti. Boleh. Tapi bergerak. Kenapa? Kekuasaan Allah Subhanahu. Fa masya Allah kan wa ma lam yasha lam yakun. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Maha suci Allah Subhanahu wa taala dan maha agung Allah Subhanahu wa taala. Wal fikri fima indallah. Berfikir dengan segala yang telah diciptakan oleh Allah, segala yang berada di bawah kekuasaan Allah. Kemudian perkara yang menguatkan dorongan ini lagi di antaranya ialah wal mujalasati li ahlillah. Duduk bersama dengan ahlillah Subhanahu wa taala. Duduk dengan orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, orang-orang saleh. Duduk dengan para ulama akhirat, bukan ulama ulama dunia. Duduk dengan ahlillah. Ini menambah kuat dorongan ingin kembali kepada Allah. Duduk bersama dengan orang-orang saleh. Anta
ma'a man ahbabta. Sabda Nabi Muhammad SAW, engkau akan dibangkitkan bersama dengan siapa yang engkau cintai. Anta ma'a man ahbabta. Kalau kita cinta kepada orang soleh, akan bersama dengan orang soleh. Bahkan Nabi SAW menyebutkan di dalam hadis, dikatakan bahawasanya agama seseorang itu tergantung kepada teman, tergantung kepada dengan siapa yang dia bersama, dengan sahabatnya, dengan temannya, ataupun yang hidup dengannya, yang bersama dengannya. Dikatakan bahawasanya dinul mar'u, dikatakan dinul mar'i, dikatakan al-mar'u ala dini khalil. Nabi SAW bersabda di dalam hadis, satu orang itu tergantung kepada agama khalil, agama sahabatnya, agama temannya. Falyanzur ahadukum ila man yukhalil. Maka lihatlah dengan siapa yang kalian berteman, berdamping dengan siapa, banyak duduk dengan siapa. Nah, ini kayu ukur. Kalau banyak duduk dengan orang soleh, insya-Allah bersama dengan orang soleh. Banyak duduk dengan para ulama, insya-Allah orang baik. Dan agama seseorang yang paling penting disebutkan agama, artinya ianya mempunyai pengaruh yang sangat besar di dalam kehidupan. Seruan tadi mungkin hilang kerana apa? Banyaknya kita duduk dengan ashabul lagh, orang-orang yang lagha kepada Allah, banyak ketawa. Banyak ketawa tak ada masalah, ketawa tentang maksiat. Duduk dengan orang-orang yang ashabul qaswah, yang hatinya gelap. Duduk dengan orang-orang yang banyak lalai daripada Allah, maka wujud kelalaian daripada Allah. Kenapa? Al-mar'u ala dini khalil. Satu orang itu tergantung kepada agama, siapa yang dia duduk dengannya, atau siapa yang dia berteman dengan. Wal mujalasati li ahlillah. Ahlillah, kita tahu itu orang soleh, kita sering datang kepada. Rasa lemah sahaja, ini yang dipanggil. Kadang-kadang, kenapa dah lama tak nampak saya? Semenjak 2 menjak ini, Ustaz, rasa tak semangat aja nak hadir ke majlis ini. Sekarang cari ahlillah, cari orang soleh, cari ulama, duduk sebentar, lihat, dengar nasihatnya. Tak, kadang-kadang tak nyampaikan isi hati juga pun boleh menambah semangat untuk beribadah kepada Allah. Ini kelebihan nazar ila ahlillah wal mujalasati li ahlillah, duduk dengan orang-orang soleh. Wal hifdhuhu bil bu'di an mujalasatil mahjubina wal i'radi an waswasati syayatin. Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu taala anhu menyebutkan juga untuk menguatkan dorongan dan seruan ini, di antara perkara yang lain adalah dengan menjauhkan diri daripada duduk bersama. Majlis ini yaitu duduk, daripada perkataan jalasa. Jadi kita sebut majlis-majlis ini pendudukan, ini majlis, kesedudukan, ini majlis. Itu duduk. Orang duduk lama-lama itu namanya apa? Itu majlis. Itu dia duduk atau majlis. Jadi dikatakan wa hifdhuhu bil bu'd, dan untuk menjaga dorongan ini daripada hilang. Orang sudah ada seruan kembali kepada Allah, sudah ada keinginan untuk kembali kepada Allah, nak jaga dia dengan apa? Kata Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad, dengan menjaga agar tidak duduk ataupun menjauhi dengan orang-orang yang mahjubina anillah, atau orang-orang yang dihijab pandangannya daripada rahmat Allah. Wal i'radi an waswasati syayatin, juga dia hendaklah dia melindungi dirinya, berpaling daripada bisikan syaitan yang ada pada diri. Pertama, jauhi golongan-golongan yang mahjub, golongan-golongan yang dihijabkan pandangannya daripada melihat rahmat Allah, daripada mendapatkan hidayah Allah. Tengok, kita sebut tentang Allah kepada dia tak suka. Dia kata, Pak Lepai, dah lah cerita tentang Allah. Sekarang waktu kita isap rokok, katanya, sama-sama. Sekarang waktu kita shisha, sama-sama. Nanti sekarang kita lalai lah, nanti nak zikir-zikir lah. Ini golongan mahjubi, tak perlu duduk bersama dengan golongan ini. Ataupun dia ini kerap kali lalai daripada Allah, jauh daripada ilmu, sering bermaksiat kepada Allah. Jangan duduk bersama golongan ini kalau ingin menjaga seruan yang ada. Kerana as-suhbah bersama. As-sahib, dikatakan bahawasanya seorang yang berteman akan terkesan dengan pertemanan. As-sahbah bersama. Kita manjalas janas. Pepatah Arab menyebutkan manjalas janas. Mereka yang duduk, maka dia akan terkesan dengan
mereka yang diduduki olehnya, ataupun orang yang diduduki olehnya. Dia duduk dengan siapa, dia akan menjadi seperti dengan orang yang dia duduki tadi. Ini di Tarim saya masih mengingat perkataan guru saya Al-Habib Ali bin Hasan bin Zain bin Hasan bin Muhammad bin Ibrahim bin Fadi. Dia menyebutkan, Ahmad ma'aman anta tujalis. Ahmad, dengan siapa kau duduk? Itu pun sebut dengan fulan, dengan fulan, dengan fulan. Ada punya. Dia kata apa? Dia kata menjalas jalis. Siapa yang duduk dengan sesebuah kumpulan, dia akan menjadi kumpulan itu. Kalau duduknya dengan orang yang lalai, lalai. Duduk dengan orang yang ahli maksiat, maksiat. Duduk dengan orang yang meninggalkan kewajiban, dia akan tinggalkan kewajiban. Karena pertemanan itu sangat-sangat memberi kesan. Bahkan Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad, Al-Imam Abdullah bin Husain bin Tahir, ini setelah Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad pernah menyebutkan di dalam syairnya, "Fasuhbatul akhyar lil qalbi dawa tazidu lil qalbi nashatan wa ruh." Di dalam syairnya disebutkan dalam sebuah syair beliau, di dalam wasiatul ikhwan, nama syairnya, "Fasuhbatul akhyar lil qalbi dawa tazidu lil qalbi nashatan wa ruh. Fasuhbatul juhal da'un wa ama." Katakan bahwasanya berteman dengan orang-orang yang baik, akhyar, orang-orang saleh, lil qalbi dawa, ini adalah obat bagi hati. Tazidu lil qalbi nashatan wa quwwa, ini akan menambah kekuatan di dalam hati, semangat di dalam hati untuk beribadah kepada Allah. Ini menjaga dorongan dengan berdamping dengan orang saleh, menjaga seruan hati tadi dengan berdamping dengan orang yang saleh. Tazidu lil qalbi nashatan wa quwwa, fa suhbatul juhal da'un wa ama. Berteman dengan orang-orang yang jahil, orang-orang yang jahil daripada Allah atau mahjubin, seperti mana disebutkan oleh pengarang Al-Mujalasatil Mahjubin ini. Fa suhbatul juhal da'un wa ama, ini merupakan penyakit dan kebutaan. Dikatakan taziyul qalbi sakimus saqama, tidak menambah di dalam hati, melainkan sakit dan semakin sakit, sakit dan semakin sakit. Bukan sakit ini sakit zahir, tidak. Demam, batuk, bukan. Duduk dengan balik-balik batuk, bukan. Dimaksudkan dengan menambah kesakitan di dalam hati, yaitu menambahkan kejauhan daripada Allah. Sakit ini kesehatan zahir dan batin. Zahirnya sehat, batinnya sehat, ruhnya. Al-iqbalu ala Allah wa raghbatu lillah. Dia ingin kembali kepada Allah dan dia menginginkan pandangan Allah dan dapatan-dapatan pemberian Allah semisal akhirat. Ini orang sehat. Walaupun kadang-kadang batinnya, kadang-kadang zahirnya sakit tapi batinnya sehat. Ada orang zahirnya sehat, batinnya sakit. Tidak mau kembali kepada Allah. Kata Sayyidina Utsman bin Affan, "Idza taharatil qulub lam tashba' min qira'atil Qur'an." Kalau hati itu bersih, takkan sama sekali dia rasa kenyang dengan bacaan Quran. Rasa kenyang. Kenyang ini apa? Malas dengan baca penat, lelah. Malas. Banyak betul baca, padahal separuh Quran aja. Banyaknya, padahal separuh Quran saja. Separuh buku surat saja dia sudah banyaknya. Begitu. Sayyidina Utsman, "Idza taharatil qulub lam tashba' min qira'atil Qur'an." Kalau hati itu bersih, maka dia tidak akan sama sekali kenyang dengan bacaan Quran. Orang yang hatinya sehat, semakin dia dengar tak cukup, semakin dia dengar tak cukup, semakin dia dengar tak cukup. Rupa-rupanya sudah 1 juzuk dia baca. Rupa-rupanya sudah 2 juzuk dia baca. Hatinya sehat. Tidak diukur dengan kesehatan jasmani. Beberapa para salihin di bumi Hadramaut saya masih ingat. Kalau dia tanya, "Terkait halak sehat ataupun tidak?" Sehat itu kita dah fikir. Nak jawab zahir ke batin ini. Kalau kita jawab batin kita tak sehat, kita mungkin malu. Indal arifina billah, dengan orang-orang arif billah, dengan orang-orang soleh, sebutkan saja keadaan kita. Tak baik, saya tak baik. Tak baik, batinnya tak baik. Lalai daripada Allah banyak apa? Tapi kalau baik, sebut alhamdulillah, sehat, alhamdulillah, moga-moga Allah tambah. Tahadduts bi ni'amillah, ini dengan para ulama, dengan para solihin. La'allahu yahtad, moga-moga dengan kita kata kita tidak apa? Katanya, "Apa kabar kau?" Tak baik katanya. "Oh, saya tak baik sekarang. Batin saya tidak baik, lalai daripada Allah. Banyak keinginan cenderung kepada maksiat lebih banyak daripada cenderung kepada taat."
Kalau kita sidik di hadapan guru, di hadapan seorang guru, apa yang kita dapatkan? Doa daripada guru tadi. Allah yahawil halak ila ahsanil hal. Allah ubah keadaanmu daripada buruk-buruk keadaan kepada sebaik-baik keadaan. Dengan doa tadi, kuasa doa tadi berubah keadaan seorang murid tadi. Karena itu jangan takut jumpa ulama, ada ulama besar datang, takut dia duduk belakang-belakang. Dia takut duduk dia ini orang kasyaf katanya. Nanti habis semua dia nampak sampai katanya. Jangan takut dengan para arifin billah, kerana banyak sekali mereka yang bersama dengan para arifin billah, daripada seburuk-buruk keadaan dia berubah kepada sebaik-baik keadaan. Ada orang dia kata, kau tahu tak ada Syekh Fulan bin Fulan, Habib Fulan bin Fulan datang? Dia tahu. Kenapa tak datang? Tak berani aku nak datang, aku ni siapalah, ahli maksiat dia pun sebut. Perkara ini merugikan diri sendiri. Dia datang berdampingan, berhadapan. Banyak sekali daripada orang yang dengan mujarrad nazar, dengan sahaja pandangan daripada para arifin billah berubah keadaan, kerana mendapatkan doa daripada mereka. An mujalasati wa hifdhuhu bil bu'di an mujalasati al-mahjubina wal i'radi an waswasati syayatin. Yang kedua, untuk menjaga seruan ini, menjaga panggilan ini adalah dengan apa? Dengan berpaling daripada waswas syaitan. Waswas ini apa? Bisikan. Ini wasawis. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Ini waswas. Ini ada. Ketahuilah, satu orang itu ketika mana ada bisikan dalam hatinya, ini artinya dia sudah masuk di dalam perjalanan menuju kepada Allah. Di perkataan guru saya, Al-Habib Ahmad Mushtaba bin Syihab Habibullah Ta'ala, Ketua Muasalah Bainal Ulama Indonesia. Alim ni, muda tapi alim. Dia kata apa? Kalau di dalam hatimu sudah mempunyai bisikan, banyak bisikan. Pernah dengar pengajian risalah adab suratul murid, dia di belakang bisikan, kejap baik kejap buruk, kejap baik kejap buruk. Dia tak ustaz tahu, ustaz lambat mana dia kata. Ini bisikan ini artinya satu orang murid sudah mula perjalanan menuju kepada Allah. Yang dia perlukan sekarang adalah menolak bisikan yang tidak baik dan kekal berpegang kepada bisikan baik. Nanti kita akan lihat pada perbahasan Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad seterusnya dan para ulama yang waswas namakan. Waswas adalah bisikan buruk ataupun khawatir syaitaniyah. Dan waswas juga syak wasangka. Boleh diartikan dengan syak wasangka. Syak, waswasnya berupa syak wasangka. Ragu-ragu. Betul ke tidak ni? Ya tak ya ke ni? Nah begitu. Ini syak wasangka dalam bentuk waswas. Waswasat syaitan atau syaitan juga diartikan dengan bisikan syaitan. Sudahlah, daripada 10.30 sampai 11.30 sudah mengaji, kejap lagi kita pergi tempat lain pula katanya. Snooker ada kat sebelah katanya. Saya baru perasan di jalan kita sini saya kita masuk sana. Tadi betul tadi jalan tadi. Sana apa pasal tak ada slipper pun kita tengok. Sini lah. Sebaik tak masuk. Kata 10.30 ke 11.30 katanya. Sudahlah 1 jam. Pasnya snooker pula katanya. Ini waswas syaitan. Bisikan syaitan. Hendaklah dia wal i'radi an waswasati syaitan. Dia berpaling daripada bisikan syaitan tadi. Berpaling. Dia perlu kuatkan diri dia. Nah, ini perperangan. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Raja'tu min jihadil akbar." Kalian sudah pulang daripada jihad yang besar kepada jihad yang kecil. Min jihadil asghar ila jihadil akbar. Kalian sekarang sudah pulang daripada jihad yang kecil dan sekarang kalian menuju kepada jihad yang lebih besar. Sahabat tanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, apa jihadul akbar? Apa yang dimaksudkan olehmu dengan jihad yang besar?" Kata Nabi Muhammad SAW, "Mujahadatul nufus." Kalian berperang dengan hawa nafsu, terhendak diri, bisikan syaitan. Perangan yang besar. Ingin selamat, banyakkan duduk dengan orang soleh. Banyak hadir ke majlis ilmu.
Kalau banyak hadir ke majlis ilmu, kita akan fikir, kalaupun satu hari 1 jam buat maksiat sekalipun, 23 jam yang lain dalam taat, ini lebih menyelamatkan daripada yang lain. Artinya makin kuat dorongan untuk ibadat dan iqbalu ala Allah, ingin kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana itu Imam Abdullah bin Al-Haddad menyebutkan wal i'radu an waswasati syayatin, dan berpaling daripada bisikan syaitan, berpaling daripada seruan syaitan, ataupun menolak segala bisikan syaitan. Sedang melakukan taat, tiba kata, best kalau kau buat begini-begini, dia pun tolak dorongan tadi dengan lalaikan, pedulikan, biarkan. Kemudian dia fikir tentang balas dengan tafakkur fima indallah. Ingin menolak bisikan syaitan selain daripada zikrullah, berfikir. Dia gunakan fikiran. Ini senjata untuk apa? Menolak segala bisikan syaitan. Fikir tentang kekuasaan dan kebesaran Allah, kehebatan Allah, pemerhatian Allah kepada. Maka tadi bisikan tadi akan menjadi seperti lalu, sekadar lalu, kemudian keluar, tidak singkah. Kemudian disebutkan wa ijabatuhu bi an yubadir bil inabati ila Allah taala wa yasduqu fil iqbali ala Allah wa la tawana wa la yusawwif wa la yusawwifa wa la yatabatta'a wa la yuakhira wa qad amkanathu al fursatu falyantahis. Kata Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu taala anhu, dan cara untuk engkau menerima seruan tadi, menerima dorongan tadi, ialah dengan segera engkau kembali kepada Allah. Al-inab, inab ataupun anab, kembali kepada Allah, yaitu dengan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, memperbanyakkan istighfar. Ini cara untuk menyeru ataupun menyambut seruan ini, menerima dorongan ini. Dorongan sudah ada. Ingin kau sahur, ingin kau kembali, ingin kau terima dorongan ini dengan apa? Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, bersegera kembali kepada Allah. Yubadir bil inabah, taubat kepada Allah. Banyakkan istighfar, memikirkan dosa-dosa di hadapan Allah. Kita adalah orang yang sangat berlaku khianat di hadapan Allah. Kita sahaja yang mengenal diri. Penampilan yang bagaimana sekalipun tidak menggambarkan siddiq kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana itu Imam Abdullah bin Al-Haddad menyebutkan di dalam qasidah beliau, qul li ashabi as-siddiq sayful murid. Katakan kepada para sahabatku, para muridku, siddiq itu, jujur hati itu, luhur hati itu adalah pedang para murid. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam kitab ini, wa ijabatuhu bi an yubadir bil inabah. Di dalam ta'liqat disebutkan Syekh Abdul Qasim Abdul Karim Kushairi, Imam Kushairi. Kalau kita sering sebut Kushairi, Imam Kushairi ini, Risalah Kushairi, pengarang kitab Risalah Kushairi. Di dalam kitabnya Risalah Kushairi menyebutkan sami'tul ustaz Aba Ali Ad-Daqqaq. Imam Kushairi menyebutkan, aku mendengar daripada guruku Aba Ali Ad-Daqqaq. Ini wali-wali min awliyaillah pada zaman salaf. Rahimahullah taala yaqul, beliau berkata, at-taubatu ala thalathati aqsam. Taubah itu terbahagi kepada 3 jenis pembahagian. Awaluha at-taubatu, pertama adalah dengan bertaubat. Wa awsatuha al-inabah, yang kedua adalah inabah, kembali kepada Allah. Wa akhiruha al-aubah, yang terakhir adalah aubah, di akhir dikatakan. Kemudian disebutkan faja'ala taubata bidayatan. Maka para sufiah, para ahli-ahli sufi, orang-orang yang arif billah, meletakkan taubah adalah permulaan bagi jalan menuju kepada Allah. Satu orang kalau dia tidak bertaubat kepada Allah di atas dosanya, maka bagaimana dia ingin mendapatkan maqam-maqam yang lain? Ingin kembali kepada Allah, satu cara saja, taubat. Bertaubat kepada Allah, menyesali dosanya. Tak mungkin kalau dia ingin sampai kepada maqam syukur, maqam ridha dan lain-lain lagi daripada maqam-maqamat yang ada dengan tanpa taubah kepada Allah. Tidak akan terjadi. Tak akan sampai satu orang yang tidak bertaubat kepada Allah. Tak akan sampai kepada Allah. Kalau dia kata, oh tak apa, ini yang lama-lama ni kita lupakan. Sekarang kita buka buku baru, kita ibadat saja. Tapi dia tak taubat kepada Allah. Dia tak fikir tentang dosa yang dia telah lakukan. Dia tidak ada perasaan menyesal terhadap dosa yang dia telah lakukan. Bagaimana dia ingin sampai kepada Allah? Itu perjalanan yang pertama bagi satu orang hamba sampai kepada Allah,
menapak kaki menuju kepada Allah, pertama adalah taubat kepada Allah. Faja'ala taubata bidayatan wal aubah nihayatan. Aubah adalah perkara yang terakhir, wal inabah awsatuha ataupun wastuha, di antara kedua perkara. Fa kullu man taba li khaufil uqubati fa huwa sahibut taubah. Setiap mereka yang bertaubat kerana takutnya kepada kepada ancaman daripada Allah, hukuman daripada Allah, fa huwa sahibut taubah. Dia adalah orang yang digelar sebagai taibin, orang yang mempunyai taubat di dalam. Wa man taba tama'an li thawabi fa huwa sahibul inab. Barang siapa yang bertaubat kerana tamak kepada balasan Allah yang baik-baik, dia ingin balasan yang baik, syurga akhirat, dia ingin bidadari syurga misalnya, nah contoh. Ataupun dia ingin apa? Ingin mangkuk dalam syurga. Nah, ini kita cerita nikmat syurga kan. Dia taubat kerana thawab, kerana ganjaran Allah. Ini dinamakan dengan inabah, pertengahan, jalan pertengahan. Kerana itu taubat terbagi kepada 3 jenis: taubat, inabah dan aubah. Pertama taubat. Apa bentuk taubat ini? Tapak pertama adalah taubat, yaitu takut dengan uqubah Allah, takut dengan siksaan Allah, takut dengan siksaan Allah. Kerana itu tak dapat tidak bagi mereka yang mula-mula ingin kembali kepada Allah, dia perlu membaca tentang ancaman-ancaman Allah, hadis tentang ancaman Allah, tentang hukuman-hukuman, nah, azab kubur, azab di mahsyar dibaca. Orang kembali kepada Allah, ini permulaan dinamakan taubah. Taubah yang kedua inabah, iaitu taubah, dia bertaubat kepada Allah kerana dia menginginkan pahala dan ganjaran daripada Allah. Ya Allah, aku taubat kepadamu, ampunkan dosaku, berikan kepadaku balasan yang baik daripada-Mu. Ini inabah, pertengahan, inabah. Kemudian disebutkan wa man taba mura'atan lil amri la li raghbatin fi thawab aw rahbatin min al iqab fa huwa salih aubah. Martabat yang terakhir di dalam taubah, dia bukan bertaubat kerana takut kepada siksaan Allah, tidak. Dia bukan bertaubat kerana apa? Kerana menginginkan ganjaran dan balasan Allah, tidak. Tapi dia bertaubat kerana itu perintah Allah Subhanahu wa taala. Mura'atan li amrillah. Dia ingin melaksanakan perintah Allah. Allah yang memerintahkan untuk taubat. Ya Yohanes, dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis, ya ayuhan nas, tubu ila Allah wastaghfiruh. Wahai sekalian manusia, taubatlah kalian kepada Allah dan istighfarlah kepada Allah. Ini perintah daripada Nabi Muhammad SAW. Ini perintah daripada Nabi Muhammad SAW. Fastaghfir li rabbika. Allah berfirman di dalam Al-Quran, maka beristighfarlah kepada Tuhan. Perintah untuk bertaubat kepada Allah. Maka ini yang tahap ketiga daripada tahapan taubat tadi adalah aubah. Taubat kerana ini perintah Allah, bukan kerana dosa. Pertama dia sudah taubat kerana dosa. Kedua dia taubat kerana inginkan balasan Allah. Ketiga dia sudah tahu dia ini tak ada tempat di mata Allah walaupun dengan banyak ibadat. Jadi dia ingin apa? Aku taubat kepada Allah. Taubat kenapa? Taubat kerana Allah yang memerintahkan kepadaku taubat, maka aku taubat kepada Allah. Ini martabat yang terakhir daripada taubat yang dinamakan dengan al-aubah. Wa man taba mura'atan lil amri la li raghbatin fi thawab. Barang siapa yang bertaubat kerana melaksanakan perintah Allah semata-mata, bukan kerana inginkan balasan daripada Allah, daripada nikmat-nikmat yang ada, aw rahbatin minal iqab, bukan kerana takut kepada siksaan-siksaan Allah, fa huwa sahib aubah, maka dia adalah sahib aubah. Kata Al-Imam Qushairi radhiyallahu taala, ini taubat peringkat yang ketiga, taubat para arifina billah, para wali min auliyaillah. Kata Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad, wa ijabatuhu bi an yubadira bil inabati ila Allah. Untuk menjaga, untuk menyambut seruan ini, dorongan ini, hendaklah satu orang itu segera untuk inabah kepada Allah, taubat kepada Allah. Taubat tahapan pertama, taubat tahapan yang kedua tadi. Wa yasduqu fil iqbali ala Allah. Juga hendaklah dia sidik, jujur hatinya di dalam kembali kepada Allah atau menghadap kepada Allah tadi. Sebutkan sidik. Ini perkara yang terpenting sekali. Yasduqu fi iqbali ala Allah. Betul-betul jujur hatinya, tulus hatinya ingin kembali kepada Allah.
Bukan kerana dunia, bukan kerana perkara-perkara yang kecil, kerana Allah. Wala yatawana wala yusawwifa, dan dia tidak menunda-nunda dan tidak melambat-lambatkan perjalanan, tidak melambat-lambatkan taubat, tidak melambat-lambatkan seruan untuk ibadah, tidak melambat-lambatkan waktu untuk ibadah. Tangguh-tangguh, nantilah kejap lagi. Zikir kejap lagi. Dan lagi petang-petang sikit aku habiskan wirid aku nanti. Ini orang-orang yang menunda-menunda ini adalah orang-orang yang sering sekali berada di dalam keadaan kecelakaan. Katakan wala yatabatta'a wala yu'akhir'a, dan dia tidak melambat-lambatkan dan tidak juga mengakhir-akhirkan daripada kembali kepada Allah tadi. Wa qad amkanathul fursatu falyantahis, kata Imam Abdullah bin Ali al-Haddad radhiyallahu taala anhu, sedangkan sesungguhnya dia telah mendapatkan kesempatan, seruan tadi sudah ada di dalam hati, maka hendaklah dia meraihnya, maka dia hendaklah mendapatkannya, bersegera kepada seruan tadi. Tak boleh, jangan lambat-lambatkan seruan tadi. Dan insya-Allah pada pengajian yang akan datang kita akan sambung kepada perkataan pengarang radhiyallahu taala anhu, Al-Imam Abdullah bin Ali al-Haddad, wa futiha lahul babu fayadkhul wa da'ahu da'i falyusri wal yahdhar min ghadin ba'da ghadin fa inna dhalika min 'amali syaitan wal yuqbil wa la yatasab wa la yatathabbab wa la yata'allal bi'adamil faraghi wa adamil salahiyah. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, dan telah dibukakan kepadanya pintu, maka masuklah. Sudah ada seruan, sambut. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, wada'ahu da'i falyusri, sudah dipanggil oleh, sudah diseru oleh penyeru, yaitu Allah Subhanahu wa taala, cepat kembali kepada Allah. Wal yahdhar min ghadin ba'da ghadin, hati-hatilah dengan fahamanmu nanti dan nanti, ataupun besok kemudian besok. Fa inna dzalika min amali syaitan, sesungguhnya itu adalah perbuatan syaitan dan daripada angkara syaitan. Wal yuqbil, maka hendaklah engkau bersegera kembali kepada Allah. Wala yatasabbat, dan janganlah engkau sama sekali, kata Imam Abdullah bin Ali al-Haddad radhiyallahu taala anhu, dan hendaklah engkau tidak yatasabbat, katanya. Wal yuqbil, dan hendaklah engkau segera mendapatkan seruan tadi, menyahut, dan hendaklah engkau berwaspada daripada menangguh daripada hari lusa, kerana sesungguhnya itu adalah perbuatan syaitan. Kemudian yaitu, dan hendaklah dia menerima dan jangan berlambat-lambat. Wal yuqbil, hendaklah engkau menerima. Wala yatasabbat, dan janganlah engkau melambat-lambatkan diri. Wala yata'allal, dan janganlah engkau beralasan-alasan dengan ketiadaan masa lapang dan lain-lain lagi, dan belum ada persediaan. Wa ada musolahiyah, dengan melambat-lambatkan seruan. InsyaAllah pengajian yang akan datang kita sambung kepada perkataan qala Abu Rabi, last sekali daripada fasal, kemudian kita masuk kepada fasal yang kedua. Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati perhimpunan kita. Allah Subhanahu wa taala memandang kepada kita dengan pandangan rahmat daripada Allah, tidak memandang kepada kita dengan pandangan azab daripada Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkan dosa-dosa kami, dosa kedua ibu bapa kami, dosa guru-guru kami, dosa setiap mereka-mereka yang mempunyai hak terhadap kami. Ya Allah, tukar keadaan kami daripada seburuk-buruk keadaan kepada sebaik-baik keadaan. Ya Allah, ya Allah, kabulkan hajat setiap yang berhajat di kalangan kami pada waktu ini. Ya Allah, yang susah di kalangan kami senangkan urusan mereka. Ya Allah, yang sakit di kalangan kami berikan kesembuhan kepada mereka. Ya Allah, ya Allah, yang sempit rezeki di kalangan kami berikan kepada mereka rezeki yang banyak dan mencurah-curah kepada mereka. Ya Allah, ya Allah, yang bersedih di kalangan kami. Ya Allah, berikan kegembiraan di dalam hati-hati mereka. Ya Allah, kami umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, layani kami dengan layanan kecintaan-Mu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, tukar keadaan kami daripada seburuk-buruk keadaan kepada sebaik-baik keadaan. Ya Allah, kuriah-kuriah kami daripada seburuk-buruk keadaan kepada sebaik-baik keadaan. Ya Allah, tanamkan di dalam hati kami rasa kecintaan kepada-Mu dan kecintaan kepada Nabi-Mu. Ya Allah, muliakan lidah-lidah kami agar sentiasa berzikir dan berselawat kepada Nabi-Mu. Ya Allah,
Muliakan mata-mata kami agar kami dapat melihat wajah mulia Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam tidur dan jaga kami ya Allah, di dunia dan di akhirat kami ya Allah. Mata kami yang banyak memandang kepada kemaksiatan ini jangan kau haramkan daripada melihat wajah mulia Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam tidur dan jaga kami ya Allah, di dunia dan di akhirat kami ya Allah. Ya Allah, ya Allah, kepadamu tempat kami meminta, wahai Allah, jangan kau keluarkan kami daripada Rabiul Awal ini, melainkan Engkau telah memberikan kemuliaan kepada mata kami untuk melihat wajah mulia dan besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam tidur dan jaga kami ya Allah, di dunia dan di akhirat kami ya Allah. Ya Allah, ya Allah, lindungi kami daripada kejahatan mereka yang berniat jahat kepada kami, mereka yang berniat khianat kepada kami, mereka yang ingin menjatuhkan kami ya Allah, mereka yang memfitnah kami ya Allah. Mahfazna min syarri syayatina wal jinna wal sahirina wal a'inina wal kha'inina wal baghina wal hasidina wal sahirina wal mu'tadina min qaribin aw ba'id ya Allah. Ya Allah, ya Allah, berikan taufik kepada lidah-lidah kami untuk menyebutkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada akhir hayat kami ya Allah. Matikan kami di dalam keadaan husnul khatimah indal maut ya Allah. Husnul khatimah indal maut ya Allah. Husnul khatimah indal maut ya Allah. Bangkitkan setiap daripada kalangan kami yang hadir, yang melihat dan mendengar, seluruh penduduk di perempatan kami, anak-anak kami, isteri-isteri kami, para muridin kami yang berkhidmat kepada kami semuanya ya Allah, yang memusuhi kami, yang menyakiti kami, yang zalimi kami, yang ingin menjatuhkan kami. Bangkitkan kami semua di bawah panji agung, panji besar, panji yang penuh dengan kemuliaan dan keagungan, panji Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mahsyar kelak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa hadza minni wa billahi taufiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah